So sedia maklum beberapa kumpulan yang kita tuduh dulu di bawah Seksyen 130 telah dipinda pertuduhannya di bawah Akta Pertubuhan dan mereka ni telah bebas sekarang. Selepas dibebaskan, ketua dan ahli kumpulan jenayah terancang Gang Bruce Boy kembali aktif melakukan aktiviti haram, pengedaran dan pemprosesan dadah serta jenayah serius melibatkan kes bunuh, pergaduhan, kumpulan, menyebabkan kecederaan menggunakan senjata berbahaya, senjata api, pemerasan dan juga ugutan jenayah. Ekoran dari itu, satu operasi bersama telah dijalankan dan siasatan kami setakat ini telah dibuat dan kumpulan Geng Rusebuah ini dalam operasi ini seramai 26 suspek lingkungan 20 hingga ke 39 tahun yang disyaki menjadi ahli kumpulan jenayah terancang Rusebuah ini berjaya ditangkap. Okey. Sekumpulan ini ditangkap dan ditahan kerana disyaki melakukan kesalahan di bawah Seksyen 130V tadi. Dan siasatan dan dakwaan ke atas mereka dijalankan dengan menggunakan pakai prosedur siasatan di bawah Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas atau SOSMA 2012. So ini tindakan ni pertama kali kita gunakan di bawah SOSMA hasil kolaborasi daripada CID dan juga narkotik. Okay. So hasil siasatan turut mendedahkan pelibatan 5 lagi suspek yang kini berada di penjara dan 8 lagi suspek yang masih bebas. So kertas siasatan yang dibuka telah dirujuk ke Pejabat Penawar Raya, Jabatan Peguam Negara, Putrajaya dan telah mendapat keputusan untuk mendakwa ketua kumpulan dan ahli kumpulan ini di bawah Seksyen 130V Kanun Kesiasaan atas kesalahan menjadi ahli kumpulan jenayah terancang Geng Rusebuah.